شو بدك يا جماعة؟ إنا أصحاب الجنة. بقني شرقة سمولا شرقة في دوسكا شرقة نائمكا اليوم pada hari itu fi syughul sibuk sibuk kita biasa kat dunia sibuk dengan apa kerja sibuk sibuk cari duit sibuk kerja kan sibuk dengan anak apa semua dan sibuk kat dunia memenatkan ataupun membahagiakan memenatkan tapi tengok pula sibuk kat akhirat dalam syurga sibuk apa fi syughulin dalam kesibukan faqihun apa makna ha apa dia berkebun. Eh apa pula berkebun? Eh apa pula berkebun kat syurga? Nak berkebun kat dunia lah. Ha? Fakihun berseronok. Dia daripada fakihah jadi makna buah. Sebenar makna fakihah tu ialah bila kita makan rasa seronok dan lazat. Maka fakihun ahli syurga pada hari itu sentiasa sibuk dengan keseronokan. Bukan sibuk dengan kerja. Bukan sibuk dengan cucu dah. Sibuk dengan seronok. Makan bidadari kan apa tu sabar janji esok jawab dunia pun boleh dapat empat di akhirat nanti ramai okey jangan dengkilah ini cerita daripada Allah ni ha okey kemudian Allah gambarkan antara kesibukan ahli syurga dengan keseronokan. Seronok apa ni? Hum mereka wa azwajuhum dan isteri-isteri mereka. Kemudian, duduk kat mana ni? Tengok Allah yang nak cerita ni. Yang perempuan sabar. Saya nak hura ayat Quran ni, bukan ayat saya ni. Kalau tak yakin pada ayat Allah, tak boleh masuk syurga. Mereka dengan isteri-isteri mereka alal ara'ik di atas ara'ik apa dah ni? Ni. Pelamin. Muttaki'un dan tengok Allah gambarkan nikmatnya ahli syurga cara duduk pun Allah sebut. Cara duduk apa dah? Muttaki'un. Apa makna muttaki'un? Ni duduk bahagia ke duduk ada masalah ni sekarang? Ada masalah sedap melaksanakan kerja. Tapi cara duduk ahli syurga apa dah? Muttaki'un. Menyandar, relax je. Gambaran orang yang tak ada masalah dan orang bahagia. Duduk dalam atas pelamin. Cara duduk pula? Duduk dengan siapa ni? Isteri-isteri. Kita duduk kat dunia kadang-kadang dengan isteri tak bahagia. Duduk dengan kawan 2 jam. Mengarut. Boleh faham? Jadi Allah kata sepatut kita duduk bahagia dengan siapa? Isteri. Oh, nikmatnya. Sebab itulah sahabat-sahabat bila dengar nikmat syurga, bila dia nak mati, time tu juga walaupun baru kahwin semalam budak-budak berebut walaupun umur masih mentah bila dengan nikmat syurga berebut nak pergi berperang dia tak nampak mati ni dia nampak ni tapi kita bila sebut berdakwah ke bila sebut amal soleh dia tak nampak syurga tu dia nampak apa dah ya Allah 4 rekaat ya Allah 100 kali dia tak nampak syurga nikmat tu tak nampak okey. Pelamin lah. Pelamin. Kat dunia, kita duduk atas pelamin berapa lama? 3 jam. Kenapa tak sampai sejam? Kenapa tak boleh duduk lama? Sebab kita sewa. Sewa hanya 1 jam je. Jadi raja 1 hari pun 1 jam je. Tapi pelamin kat akhirat, kita duduk berapa lama? Itu adalah milik kita. Jadi saya nak ulang lagi amat bodoh orang kejar dunia lupa akhirat. Okey. Iqra kitaballahi tarqa jinanahu wa tanal 'azimal ajri wal ghufran.